Assalamualaikum dan selamat sejahtera pelajar-pelajar. Apa khabar semua? Cikgu berharap pelajar-pelajar berada di dalam keadaan sihat dan sentiasa bersemangat untuk menuntut ilmu. Nama cikgu Usinah binti Nogmin, guru geografi tingkatan 6 yang berkhidmat di Kolej Tingkatan 6 Tunku Abdul Rahman Putra, Sabak Benam, Selangor. Pada episod kali ini, cikgu akan menerangkan bahagian A dalam sistem bumi, iaitu tajuknya Pergerakan Bumi bagi semester 1 subjek geografi tingkatan 6. Cikgu berharap pelajar-pelajar sudah bersedia untuk kita bersama-sama belajar dan mencapai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Dalam tajuk kali ini, kita akan mencapai 6 objektif pembelajaran, iaitu pertama, pelajar-pelajar dapat menjelaskan pergerakan bumi. Kedua, menguraikan ciri-ciri putaran dan kesan putaran bumi. Ketiga, membincangkan ciri-ciri peredaran bumi dan kesan peredaran bumi. Keempat, menerangkan kejadian ekuinok dan solstis. Kelima, menguraikan kesan kejadian empat musim terhadap aktiviti manusia. Dan keenam, menguraikan kesan solstis terhadap unsur cuaca dan iklim. Sebelum pembelajaran hari ini bermula, marilah kita sama-sama melihat gambar yang akan dipaparkan. Apa yang pelajar faham tentang gambar yang dilihat tadi? Ya, itu gambar pergerakan bumi, iaitu bumi berputar dan beredar. Jadi hari ini cikgu akan terangkan bagaimana bumi berputar dan beredar. Baiklah pelajar-pelajar, cikgu akan menjelaskan pergerakan bumi. Dalam objektif pembelajaran pertama, cikgu akan menjelaskan tentang pergerakan bumi. Baiklah pelajar-pelajar, pergerakan bumi terbahagi kepada dua, iaitu pertama, putaran bumi di atas paksinya, dan kedua, peredaran bumi mengelilingi matahari. Kedua-duanya berlaku secara serentak. Ini bermaksud semasa bumi berputar, ia juga akan beredar. Baiklah pelajar-pelajar, kita akan meneruskan objektif pembelajaran kita yang kedua, iaitu putaran bumi. Pelajar-pelajar, sekarang cikgu akan menghuraikan tentang putaran bumi. Kita lihat dulu ciri-ciri putaran bumi. Pertama, bumi mengambil masa selama 24 jam bagi satu pusingan yang lengkap. Kedua, bumi berputar dari barat ke timur. Ketiga, kelajuan bumi berputar ialah 1,670 km per jam. Keempat, bumi berputar di atas paksinya yang condong, iaitu 23.5 darjah sata tegak. Sekarang cikgu akan nyatakan kesan putaran bumi di atas paksinya. Pertama, kejadian siang dan malam. Kedua, kejadian pasang surut air laut. Ketiga, pembiasan angin lazim. Dan keempat, perbezaan waktu tempatan. Okey, yang pertama, kesan putaran bumi ialah kejadian siang dan malam. Putaran bumi di atas paksinya yang condong menyebabkan bahagian yang menghadap matahari mengalami waktu siang, manakala yang membelakangkan matahari mengalami waktu malam. Satu putaran bumi yang lengkap mengambil masa selama 24 jam. Kesan kedua putaran bumi ialah kejadian pasang surut air laut. Putaran bumi di atas paksinya turut menyebabkan berlakunya kejadian pasang surut air laut kerana cairkan graviti bulan dan matahari. Dalam sehari, pasang surut air laut berlaku sebanyak 2 kali. Pelajar sila lihat gambar tentang kejadian pasang surut tersebut.
Takkan labu di bulan akan menarik air laut di permukaan bumi yang menghadap bulan. Taikan ini menyebabkan kawasan B dan D mengalami peningkatan aras laut atau terjadinya air pasang. Dan pada masa yang sama, kawasan A dan C mengalami air surut kerana air laut tertarik ke kawasan B dan D. Taikan graviti menjadi lebih kuat apabila graviti bulan dan graviti matahari bertindak bersama mengakibatkan air pasang meningkat ke paras tertinggi. Air pasang maksimum ini kita namakan air pasang perbani. Manakala ketika keadaan bulan, bumi dan matahari berada dalam kedudukan sudut tepat, air pasang yang terjadi adalah sangat rendah dan air pasang minimum ini dinamakan air pasang anak. Kesan ketiga putaran bumi ialah pembiasan angin lazim. Putaran bumi di atas paksinya menyebabkan daya Coriolis terbentuk yang disebabkan pesongan aliran udara. Angin yang melintasi di hemisfera utara akan terbias ke kanan, manakala angin yang melintasi hemisfera selatan akan terbias ke kiri. Kesan putaran bumi yang keempat ialah perbezaan waktu tempatan. Setiap kawasan akan mengalami waktu tempatan yang berbeza-beza, iaitu mengikut kedudukan garisan longitud tempat itu berada. Setiap garisan longitud bernilai 15 darjah bersamaan 1 jam dan 360 darjah bersamaan 24 jam. Putaran bumi dari barat ke timur menyebabkan kawasan timur garisan meridian pangkal akan menerima cahaya matahari terlebih dahulu berbanding di kawasan sebelah barat. Ini bermaksud kawasan sebelah timur meridian pangkal akan mengalami waktu siang terlebih dahulu berbanding kawasan di sebelah baratnya. Setakat ini pelajar-pelajar jelas ke? Bagus. Senang saja kan? Oleh itu, pelajar-pelajar, mari kita sama-sama mencapai objektif pembelajaran kita yang ketiga, iaitu kita akan membincangkan ciri dan kesan peredaran bumi. Sekarang, cikgu akan teruskan dengan pergerakan bumi yang kedua, iaitu peredaran bumi. Cikgu akan menerangkan dahulu ciri-ciri peredaran bumi. Satu, bumi mengambil masa 365 suku hari bagi satu pusingan yang lengkap, iaitu 1 tahun. Dua, bumi beredar dari barat ke timur. Tiga, bumi beredar di atas orbitnya yang berbentuk elips, iaitu bujur. Empat, kelajuan bumi beredar ialah 30 km per saat, iaitu 107,182 km per jam. Seterusnya, cikgu akan nyatakan kesan peredaran bumi mengelilingi matahari. Pertama, kejadian 4 musim. Kedua, waktu siang dan malam yang tidak sama panjang. Ketiga, kejadian gerhana matahari dan gerhana bulan. Keempat, perubahan ketinggian dan kedudukan matahari pada tengah hari. Dan kelima, keadaan aphelion dan perihelion. Okey, sekarang cikgu akan terangkan kesan-kesan peredaran bumi mengelilingi matahari. Kesan peredaran bumi yang pertama ialah kejadian 4 musim. Peredaran bumi mengelilingi matahari dan putaran bumi di atas paksinya yang condong 23.5 darjah menyebabkan berlakunya kejadian 4 musim, iaitu musim bunga pada 21 Mac, musim panas 21 Jun, musim luruh 23 September dan musim sejuk pada 22 Disember. Kesan peredaran bumi yang kedua, iaitu waktu siang dan malam yang tidak sama panjang. Peredaran bumi mengelilingi matahari dan kecondongan paksinya menyebabkan berlakunya perbezaan. Ini terutamanya di negara-negara yang mengalami 4 musim. Kejadian ini jelas ketika berlakunya kejadian solstis musim panas dan solstis musim sejuk. Pada musim panas, waktu siang di hemisfera utara lebih panjang jika dibandingkan dengan hemisfera selatan.
Perbezaan kepanjangan waktu siang dan malam ini dipengaruhi oleh kedudukan gaisan lintang seperti gaisan khatulistiwa, gaisan jadi, gaisan saktan. Gaisan lintang iaitu gaisan khatulistiwa yang bersudut tepat dengan matahari mengalami waktu siang dan malam yang sama panjang. Manakala gaisan lintang yang tidak bersudut tepat dengan matahari, maka tempoh panjang waktu siang dan malamnya akan berbeza-beza. Contohnya, gaisan jadi dan gaisan saktan. Kesan ketiga peredaran bumi ialah kejadian gerhana matahari dan gerhana bulan. Gerhana matahari berlaku apabila bulan berada di antara matahari dan bumi. Cahaya matahari akan terlindung oleh bulan dan bayangan bulan akan jatuh ke permukaan bumi yang menyebabkan sebahagian bumi berada dalam bayangan. Gerhana penuh matahari berlaku apabila bumi berada sepenuhnya dalam kawasan bayangan gelap. Manakala gerhana bulan terjadi ketika bumi berada antara matahari dan bulan. Cahaya matahari dihalang oleh bumi, menyebabkan gerhana bulan berlaku. Kesan keempat, peredaran bumi ialah perubahan ketinggian matahari dan kedudukan matahari pada tengah hari. Peredaran bumi ini mengelilingi matahari serta kecondongannya menyebabkan pancaran pada tengah hari berbeza-beza mengikut garis lintang sepanjang tahun. Oleh itu, kedudukan matahari tengah hari berbeza-beza mengikut musim, iaitu semasa kejadian solstice dan equinox. Pada kejadian solstice, iaitu solstice musim panas, di mana pancaran matahari berada tegak di garisan saktan di hemisfera utara, pada solstice musim sejuk, pancaran matahari berada di garisan jadi di hemisfera selatan. Maka perubahan ketinggian dan kedudukan matahari adalah maksimum di garisan saktan pada musim panas dan maksimum di garisan jadi pada musim sejuk. Pada kejadian equinox pula, iaitu equinox musim bunga dan equinox musim luruh, di mana pancaran matahari berada tegak di garisan khatulistiwa, maka perubahan ketinggian dan kedudukan matahari tengah hari adalah maksimum di garisan khatulistiwa pada musim bunga dan musim luruh. Kesan peredaran bumi yang kelima, kejadian aphelion dan perihelion. Semasa peredaran bumi di atas orbitnya, jarak bumi kita yang paling jauh iaitu 152 juta kilometer daripada matahari dikenali aphelion yang berlaku pada 4 Julai setiap tahun. Sementara kedudukan bumi paling hampir dengan matahari iaitu 147 juta kilometer dikenali perihelion yang berlaku pada 3 Januari setiap tahun. Seterusnya pelajar-pelajar, kini sampailah kepada objektif pembelajaran kita yang keempat. Pelajar-pelajar, jika pelajar perasan dalam kesan peredaran bumi sebentar tadi, cikgu sebutkan tentang kejadian equinox dan solstice. Oleh itu, pelajar-pelajar, marilah kita mengenali kejadian equinox dan solstice dengan lebih terperinci. Pelajar-pelajar, equinox merujuk pada waktu siang dan malam adalah sama panjang di hemisfera utara maupun di hemisfera selatan. Kedudukan pancaran matahari tengah hari berada tepat atau tegak di garisan khatulistiwa pada 21 Mac iaitu musim bunga dan 23 September iaitu musim luruh. Sekarang, kita lihat dahulu ciri-ciri yang terdapat di permukaan bumi semasa terjadinya musim equinox. Pertama, equinox ialah waktu siang dan malam adalah sama panjang di semua tempat, sama ada di hemisfera utara mahupun di hemisfera selatan, iaitu 12 jam waktu siang dan 12 jam waktu malam. Kedua, pancaran matahari waktu tengah hari tepat di garisan khatulistiwa pada 21 Mac dan 23 September
Oleh itu, tenaga matahari maksimum diterima di kawasan Khatulistiwa iaitu musim bunga di hemisfera utara pada 21 Mac sementara di hemisfera selatan mengalami musim luruh. Di samping itu, terjadinya musim luruh di hemisfera utara pada 23 September. Sementara itu, di hemisfera selatan mengalami musim bunga. Ketiga, kutub utara dan kutub selatan menerima pancaran cahaya matahari. Seterusnya, pelajar-pelajar, cikgu akan terangkan pula kejadian solstis. Solstis merujuk kedudukan pancaran matahari tegak atau garisan tepat di garisan satan pada 21 Jun iaitu musim panas dan di atas garisan jadi 22 Disember iaitu musim sejuk. Pelajar-pelajar, semasa kejadian solstis, keadaan siang dan malam tidak sama panjang di hemisfera utara dan di hemisfera selatan. Sebabnya, ialah peredaran bumi mengelilingi matahari dan putaran bumi pada paksinya yang condong 23.5 darjah. Sekarang kita lihat pula ciri-ciri yang terdapat di permukaan bumi semasa terjadinya musim solstis. Kita lihat dulu. Ketika solstis musim panas, iaitu pada 21 Jun, 1. Kedudukan matahari pada tengah hari adalah tegak di garisan satan di hemisfera utara. 2. Pada masa ini, di hemisfera utara, waktu siangnya lebih panjang berbanding waktu malam. Pada musim panas, kawasan hemisfera utara lebih banyak mendapat pancaran matahari dan kutub utara mengalami 24 jam siang manakala kutub selatan mengalami 24 jam malam. Ketika solstis musim sejuk iaitu 22 Disember pula. 1. Kedudukan matahari tegak di garisan jadi hemisfera selatan. Pada masa ini, di hemisfera utara mengalami waktu malam lebih panjang daripada waktu siang kerana bahagian bumi yang terlindung daripada pancaran matahari. Pada musim sejuk, di hemisfera selatan, waktu siangnya lebih panjang berbanding waktu malam dan kutub utara mengalami 24 jam malam sedangkan kutub selatan mengalami 24 jam siang. Seterusnya, pelajar-pelajar, kini sampailah kepada objektif pembelajaran yang kelima. Mari kita sama-sama lihat kesan kejadian empat musim terhadap aktiviti manusia. Pertama, aktiviti pertanian. Kedua, aktiviti penternakan. Ketiga, aktiviti pembalakan. Keempat, aktiviti perikanan. Kelima, aktiviti pelombongan. Keenam, aktiviti pelancongan. Sekarang, cikgu akan menghuraikan kesan kejadian empat musim terhadap aktiviti manusia. Kesan pertama, kejadian empat musim ialah aktiviti pertanian. Aktiviti pertanian ini bermula pada musim bunga, berakhir pada musim sejuk. Sebab penerimaan bahangan matahari oleh permukaan bumi adalah tinggi dan suhu yang tinggi sesuai untuk aktiviti pertanian, iaitu keadaan ini sesuai untuk pembesaran pokok. Pada masa ini juga, permukaan tanah bebas daripada salji antara 3 hingga 4 bulan. Manakala pada musim sejuk, aktiviti pertanian akan diberhentikan sebab permukaan bumi dilitupi salji. Tanaman utama yang ditanam seperti gandum, barley, oat dan buah-buahan. Kesan kedua kejadian empat musim ialah aktiviti penternakan. Aktiviti penternakan ini sesuai dijalankan pada musim panas kerana suhu yang tinggi dan panas ini sesuai untuk rumput hidup subur di kawasan padang lagun. Manakala pada musim sejuk, haiwan ternakan ini dikurung di dalam kandang kerana permukaan bumi dilitupi salji dan diberi makan rumput kering di dalam kandang. Contohnya, aktiviti penternakan lembu dan biri-biri pada musim panas dijalankan di padang rumput. Manakala pada musim sejuk, haiwan ternakan ini dikurung dan diberi makan di dalam kandang kerana padang lagut dilitupi salji. Kesan ketiga kejadian empat musim terhadap manusia ialah aktiviti pembalakan.
Aktiviti pembalakan hutan pokok tikus sesuai dijalankan pada musim sejuk kerana getah pokok akan mulai membeku dan ini memudahkan aktiviti penebangan pokok. Permukaan bumi yang dilitupi salji dan licin memudahkan kayu balak mudah diangkut ke tebing sungai. Apabila musim panas tiba, suhu yang panas menyebabkan air sungai yang beku akan mencair dan kejap menghanyutkan kayu balak ke kilang-kilang memproses yang terletak di tebing sungai lebih mudah. Contohnya aktiviti pembalakan hutan tikus di Kanada dijalankan pada musim sejuk. Kesan keempat, kejadian empat musim terhadap aktiviti manusia ialah aktiviti perikanan. Aktiviti perikanan akan dihentikan pada musim sejuk kerana salji turun dan kejatuhan suhu di bawah takat beku. Keadaan ini menyebabkan bahagian permukaan air sungai, tasik serta laut akan membeku. Aktiviti perikanan akan dilakukan semula selepas ais mencair iaitu pada musim bunga hingga musim luruh. Kesan kelima kejadian empat musim terhadap aktiviti manusia ialah aktiviti pelombongan. Aktiviti pelombongan dihentikan pada musim kesejuk kerana tanah yang dilitupi salji tebal dan suhu yang rendah. Keadaan ini menyukarkan untuk menjalankan aktiviti pelombongan. Aktiviti pelombongan akan diteruskan lagi pada musim bunga hingga musim luruh. Contohnya aktiviti melombong besi dan tembaga di Kanada giat dijalankan pada musim panas. Kesan keenam, kejadian empat musim terhadap aktiviti manusia ialah aktiviti pelancongan. Aktiviti pelancongan sesuai dijalankan pada musim bunga kerana suhu yang sederhana panas menggalakkan tumbuhan dan pokok menghasilkan bunga. Begitu juga pada musim luruh kerana suhu yang sederhana dan semakin rendah menggalakkan aktiviti pelancongan di negara yang mengalami kejadian empat musim kerana pemandangan alam sekitar pada musim luruh amat menarik dan cantik. Pada musim sejuk, kegiatan pelancongan terhad kerana salji yang tebal menyukarkan pengangkutan iaitu lapangan terbang terpaksa ditutup dan pengangkutan darat terhad. Tetapi menggalakkan aktiviti sukan musim sejuk seperti bermain ski atau luncur salji. Okey, pelajar-pelajar, sekarang cikgu akan menerangkan kesan kejadian solstice terhadap unsur cuaca dan iklim. Kesan pertama terhadap bahangan suria, kedua bahangan bumi, ketiga suhu, keempat kekepasan, kelima kelembapan, keenam tekanan udara, ketujuh tiupan angin dan kelapan iaitu litupan awan. Sekarang cikgu akan menerangkan kesan kejadian solstice terhadap unsur cuaca dan iklim ialah bahangan suria. Bahangan suria yang lebih banyak diterima semasa solstice musim panas di hemisfera utara berbanding semasa solstice musim sejuk. Bahangan suria yang diterima oleh permukaan bumi adalah sedikit. Kedua ialah bahangan bumi, iaitu lazimnya bahangan bumi dipancarkan kembali ke atmosfera oleh permukaan bumi pada waktu malam. Bahangan bumi lebih banyak semasa solstice musim panas di hemisfera utara berbanding dengan solstice musim sejuk di hemisfera selatan. Kesan ketiga ialah suhu. Pada solstice musim panas, keadaan suhu adalah lebih tinggi di hemisfera utara kerana mendapat pancaran matahari yang terbanyak berbanding semasa solstice musim sejuk. Keadaan suhu adalah lebih rendah. Unsur suhu dan iklim yang keempat ialah kekepasan. Semasa solstice musim sejuk di hemisfera utara, kekepasan lebih banyak iaitu dalam bentuk salji berbanding semasa solstice musim panas di mana kekepasan adalah sedikit dalam bentuk hujan. Unsur suhu dan iklim yang kelima ialah kelembapan udara yang tinggi semasa solstice musim sejuk kerana kandungan udara persekitaran yang sejuk berbanding semasa solstice musim panas, kelembapan udara adalah rendah. Unsur suhu dan iklim yang keenam, tekanan udara.
tekanan udara semasa solstis musim sejuk adalah tinggi kerana suhu persekitaran di kawasan tersebut adalah rendah berbanding dengan solstis musim panas. Tekanan udara adalah rendah. Unsur suhu dan iklim yang ketujuh ialah tiupan angin. Semasa kejadian solstis musim panas berlaku, pergerakan tiupan angin masuk ke kawasan yang mengalami musim panas. Sementara pada solstis musim sejuk, berlaku pergerakan tiupan angin keluar dari kawasan yang mengalami musim sejuk. Unsur suhu dan iklim yang terakhir ialah letupan awan. Semasa solstis musim sejuk, letupan awan di atmosfera adalah tebal atau banyak berbanding solstis musim panas, iaitu letupan awan di atmosfera adalah kurang. Baiklah pelajar-pelajar, kita telah selesai mempelajari tajuk pergerakan bumi. Namun sebelum kelas ini berakhir pada hari ini, mari kita sama-sama menguji minda kita. Cikgu berharap pelajar-pelajar sudah bersedia. Soalan pertama, nyatakan kesan putaran bumi. Okey, sangat bagus pelajar-pelajar, tepat sekali. Jawapan kesan putaran bumi ialah pertama, kejadian siang dan malam. Kedua, kejadian pasang surut air laut. Ketiga, pembiasan angin lazim. Keempat, perbezaan waktu tempat. Mari kita lihat pula soalan kedua, iaitu nyatakan kesan peredaran bumi. Ya, belajar-belajar. Bagus. Jawapan kesan peredaran bumi ialah pertama, kejadian empat musim. Kedua, waktu siang dan malam yang tidak sama panjang. Ketiga, kejadian gerhana bulan dan gerhana matahari. Keempat, perubahan ketinggian dan kedudukan matahari pada tengah hari. Kelima, kejadian aphelion dan perihelion. Pelajar-pelajar, sekian sahaja pembelajaran kita pada kali ini. Cikgu harap pelajar-pelajar berjaya menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat maju jaya semua.